tuan-tuan nak buat. Mesti ada kerangka. Kalau tuan-tuan menjadi wakil pun, maksudnya balik ni tuan-tuan kena maklumkan kepada apa ni, kepada KS ataupun kepada ketua unit, apa kerangka yang tuan-tuan nak buat di peringkat negeri tuan-tuan untuk dimaklumkan di peringkat peringkat pelaksananya di daerah ataupun di peringkat sekolah. Yang saya nampak selalunya kita kumpul di peringkat, tuan-tuan kumpul di peringkat semua wakil-wakil PPD. So PPD ni tadilah yang akan mengumpulkan mereka-mereka di peringkat peringkat daerah. Jadi tak adalah dalam kapasiti yang terlalu besar. Jadi kalau boleh buat kerangka tu, tuan-tuan tuliskan tarik-tarik bila tuan-tuan nak buat. Ini tetap boleh bincangkan dalam grup JPN masing-masing, supaya bila balik ni insyaAllah tuan-tuan dah boleh boleh laksanakan ikut tarik-tarik yang tuan-tuan cadangkan. Pandangan saya lah. Kalau tidak nanti tuan-tuan dah balik ni, nak jumpa balik, nak panggil balik wakil tuan-tuan tu bukannya mudah, terutamanya Sabah, Sarawak, negeri-negeri yang besar, Pahang. Kalau boleh siapkan dulu kerangka dia sebelum tuan-tuan tuan-tuan balik. Banyak kerja lah ni, tapi saya harap dia memudahkan tuan-tuan nanti. Bagaimana caranya, tuan-tuan kena, kena fikirkan bersama dengan rakan-rakan. Gunakan masa-masa lapang mana-mana, sambil tuan-tuan minum, tuan-tuan mana ke, bincang dalam peringkat peringkat JPN. Dan kerja-kerja ni kalau tak siap, dia masih boleh disiapkan di peringkat negeri nanti. Dia masih balik-balik. Kalau saya tengok sistem pun internet, sebahagian dapat, sebahagian tak dapat. So kalau tak siap, maksudnya tuan-tuan boleh boleh sambung lagi di tempat sana. Tapi nak jumpa balik susah lah. Jadi tuan-tuan lah pula jadi terbeban. Jadi kalau boleh tuan-tuan bincang di peringkat tuan-tuan bagaimana untuk kumpulkan maklumat di mana. Okay, so kita tangguhkan. Kalau boleh petang ni dapat masukkan yang L8-2007 tu. Okay. Dan sebarang apa-apa pertanyaan ke apa ke, melalui www.ecounseling.net.